akan membentangkan mengenai analisis perkataan-perkataan yang berbeza antara rasam Imla'i dan rasam usmani dalam surah-surah pendek. Seperti yang kita tahu, Al Quran merupakan mujizat agung dan mujizat kalamullah yang diturunkan kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam firman Allah swt. Alhamdulillahi min syaitanir rajim. Unazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Dan kami turunkan kepada Al-Quran sebagai penawar dan rahmat bagi orang-orang beriman. Al-Quran telah mengalami beberapa fasa pengumpulan dan perkembangan. Antaranya uh, dikumpulkan pada zaman Khalifah Abu Bakar akibat kematian 70 orang hafal Al-Quran dalam perang Yamama, dan kemudian Al-Quran juga telah dikumpulkan dan disempurnakan oleh uh, Khalifah Uthman bin Affan uh, sejurus timbul isu, isu, timbul isu akibat perbezaan bacaan dalam kalangan umat Islam. Jadi Al-Quran yang dikumpulkan pada zaman Khalifah Uthman ditulis dengan satu kaedah ataupun satu standard penulisan yang dinamakan sebagai Rasam Uthmani. Dan Rasam Uthmani ini adalah satu kaedah penulisan yang menyalahi Rasam Imla'i iaitu kaedah penulisan berdasarkan apa yang dituturkan. Dan ia juga merupakan uh, Uh, bahasa Arab yang standard yang digunakan ataupun disebut dalam kehidupan seharian. Insya-Allah perbahasan yang lebih mendalam akan disambung oleh rakan saya insya-Allah. Wallahu Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Muhammad Muin bin Basaat, nama matrik 075177. <tuh> InsyaAllah pada kali ini saya akan berkongsikan sedikit ilmu yang berkaitan dengan resam Usmani Jadi apa itu resam Usmani? Sebagai orang Islam pada masa kini, bila saja mereka mendengar perkataan resam Usmani ini, maka perhatian mereka akan lebih tertumpu kepada kitab suci Al-Quranul Al Karim. Namun jika kita di datangi oleh seseorang yang mana kemudiannya ia bertanya kepada kita secara lebih terperinci apa itu Rasulullah Usmani maka apa jawapan yang akan kita berikan ok baik jadi sebenarnya Rasulullah Usmani ini merupakan satu kaedah ataupun satu bentuk sistem ejaan dan penulisan yang ada di dalam Al-Quranul Al Karim yang mana ianya disandarkan kepada penulisan mushaf pada zaman Khalifah Usman bin Affan radiyallahu anhu yang dilaksanakan sekitar tahun 25 Hijrah Okay, jadi penulisan ini berasaskan kepada kaedah khusus yang diamalkan oleh para penulis wahyu di zaman Nabi pada di zaman Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ianya dikekalkan oleh Khalifah Uthman apabila beliau menyatukan umat Islam dengan satu mushaf yang rasmi. Okay, dan untuk sekadar maklumat tambahan juga, idea awal untuk mengumpulkan ayat-ayat Al-Quran ini sebenarnya Ayat-ayat Al-Quran menjadi satu mushaf bermula apabila ramai penghafal Al-Quran yang ini hufaz syahid dalam perang Yamama pada tahun ke-12 Hijrah. Uh, dan lebih atau lebih tepatnya lagi selepas kewafatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keadaan ini membimbangkan Saidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu kerana beliau khawatir Al-Quran akan segera hilang sekiranya bilangan hufaz pada zaman itu akan terus dan terus berkurangan dan disebabkan itulah beliau mencadangkan kepada Khalifah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu supaya ayat-ayat al-Quran ini kemudiannya dikumpulkan dalam sebuah mushaf yang tersusun. Namun pada awalnya Abu Bakar berasa ragu-ragu kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri uh, tidak melakukan perkara tersebut. Namun pada akhirnya uh, beliau bersetuju demi kepentingan umat Islam. Okey, jadi tugas yang besar ini kemudiannya diserahkan kepada Zaid bin Sabit radhiyallahu anhu seorang penulis wahyu yang sangat dipercayai. Dengan cara setiap ayat yang ingin dikumpulkan itu mestilah dibuktikan melalui, melalui hafalan ataupun sokongan bukti bertulis yang sahih daripada para sahabat. Dengan itu bermulalah usaha sistematik pertama dalam sejarah Islam untuk mengumpulkan seluruh Al-Quran dalam satu mushaf yang tersusun. Okey baik, antara ciri-ciri yang menjadikan resam Usmani ini cukup berbeza daripada sistem ejaan moden lainnya ialah dengan ialah di atas faktor penggunaannya yang unik Uh, dalam aspek penulisan huruf atau struktur perkataan jadi keadaan ini bukan sahaja mengikuti top, uh, logik ejaan bahkan ianya juga turut menjaga warisan lisan Al-Quranul Karim sebagaimana ianya diterima oleh para sahabat pada zaman Nabi Muhammad SAW jadi antara kaedah ataupun ciri-ciri yang digunakan pakai di dalam Rasa Osmani ini antaranya ialah kita ada hazaf, yakni pembuangan huruf. Aa, yang kedua kita ada ziyadah, yakni penambahan huruf, badal, pertukaran huruf dan juga wasal wa fasid, yakni penyambungan dan juga pemisahan. <tuh> Jadi ciri-ciri ini uh, digunakan pakai bukan sahaja untuk memelihara keaslian teks Al-Quran Al-Karim seperti yang ditulis oleh para sahabat bahkan ianya juga membolehkan pelbagai kiraat-kiraat mutawatir supaya ianya boleh terus dibaca tanpa ada gangguan dari segi tulisan Okey, jadi untuk terakhir antara kitab-kitab yang kami gunakan sebagai rujukan, sumber rujukan uh, utama kami dalam membincangkan kaedah penulisan Azam Osmani ini anda, ada dua kitab utama yang ini antaranya ialah yang pertama kami ambil kitab, daripada kitab uh, Al-Muqni Firizm Masahif Al-Amsar karya Abu Amir Ad-Dani dan kitab kedua kami ada ambil sedikit isi daripada kitab Al-Muharrir fi Al-Quran karya Dr. Musa'id bin Sulaiman bin Nasir al tayyar Jadi jika ada kalangan sahabat-sahabat atau rakan-rakan yang berminat ataupun uh, suka untuk mendalami serta mempelajari ilmu-ilmu berkaitan dengan Rasul Usmani ini secara lebih terperinci maka dua kitab ini boleh dijadikan sebagai sumber rujukan kerana kedua-dua kitab hebat ini adalah menjelaskan tentang asal usul dan juga uh, sejarah dinasti Utsmani dan juga ada menjelaskan tentang kaedah penulisan mushaf yang dikutip oleh para sahabat. Jadi itu saja daripada saya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Adham Wajidi bin Muhammad Rizal 075096. Jadi saya akan teruskan dengan pengenalan sedikit pengenalanlah sebelum kita memasuki ke analisis-analisis uh, perkataan utama uh, dalam al-Quran. Jadi kita akan masuk kepada pengenalan resam imla'i. Resam imla'i ni apa? Resam imla'i ni adalah satu versi mushaf al-Quran yang ditulis berasaskan kaedah penulisan bahasa Arab biasa ataupun bahasa Arab harianlah yang dituturkan dan ditulis oleh orang Arab setiap hari. Jadi uh, rasam Imlai ini sangatlah totally berbeza dengan rasam Usmani. Uh, khususnya berbeza dari lima faktor. Yang pertama iaitu hazaf, pembuangan huruf, ziyadah, penambahan huruf, uh, badal huruf, penekanan huruf, wasal kalimatain, penggabungan, penyambungan dua kalimah dan fasal kalimatain iaitu pengasingan dua kalimah. Jadi di sini saya lampirkan uh, jadual untuk senang mudah nampak macam mana uh, apakah perbezaan Nusantara Melayu dan Nusantara Semani ini. Yang pertama kita boleh lihat pembuangan huruf di mana kita lihat kata uh, Khalidun huruf alif selepas kau itu dihazafkan. Yang kedua penambahan huruf uh, yai asu Uh, kita uh, di Rasul Musmani ditambah huruf alif ataupun kita panggil hamzah was, uh, alif wasal yang ketiga penukaran huruf ya bersutu dengan huruf sin pada rusam uh, imlai yang ditukar kepada huruf sod uh, pada rusam musmani tapi uh, ia juga berbeza dekat rusam musmani pun ada juga surah surat lain yang membaca dengan huruf sin yang keempat penyambungan dua kalimah Ya Musa dalam uh, Rasam Imla'i uh, Merupakan dua kalimah dan Terus dalam Semani Untuk memudahkan uh, Disambung Ya Musa itu kepada satu kalimah Dan juga pengasingan Yang terakhir adalah pengasingan dua kalimah Seterusnya impak dan kepentingan jadi kalau kita uh, tengok dari sudut Uh, sejarah uh, resam imla'i ini uh, pada asalnya digunakan bagi tujuan komunikasi dan penyampaian maklumat lah. sama ada dalam aktiviti perniagaan ataupun apa juga dalam uh, struktur hubungan sosial orang Arab ni jadi uh, macam saya cakap tadi uh, resam imla'i ini merupakan apa uh, tulisan yang digunakan harian oleh bangsa Arab jadi disebabkan kemasukan uh, uh, ramainya orang bukan Arab dalam Islam jadi uh, demi menjaga uh, kesucian dan keturunan Al-Quran itu para ulama' telah mengambil inisiatif untuk menyusun semula kaedah penulisan bahasa Arab versi rasulullah SAW ini Sah ini dilakukan supaya wujudnya perbezaan yang jelas antara penulisan Musaf Rasmani dan penulisan Arab biasa supaya dapat mengelak imej Al-Quran yang tercemar dengan penulisan yang bercampur aduk antara kedua-dua orang tersebut jadi uh, sekian itu daripada saya sedikit sebanyak pengenalan tentang Rasul Al-Quran jadi kita akan teruskan dengan uh, analisis perkataan-perkataan uh, utama dalam Al-Quran uh, daripada surah-surah pendek sekian terima kasih Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jadi nama saya Muhammad Faris bin Azban Nombor metri 075442 Jadi sekarang di sini saya akan aa, Menerangkan atau Membahaskan tentang Rosam Usmani dan juga Imla'i Yang kita dapat lihat dalam surah Al-Bayina Jadi pertama sekali yang seperti mana kita tahu aa, Dua perkara ini adalah Dua benda yang berbeza Yang mana dari segi ejaannya jadi uh, di sini saya akan bawakan contoh-contoh perkataan yang kita dapat lihat perbezaannya lah antara rosam ilai dan juga rosam usmani. Jadi yang pertama adalah perkataan as-salah yang mana kalau kita lihat dalam rosam ilai ejaannya adalah alif lam sad lam alif dan juga tamabutah yang mana selepas huruf lam itu adalah su, uh, huruf lif jadi ini adalah uh, perkataan yang asal yang mana orang Arab selalu sebut dalam kehidupan mereka jadi ia berbeza dengan uh, Musmani yang kita lihat pada mashaf sekarang yang mana asalah itu diaja dengan perkataan alif lam suat lam uh, waw dan tamar butoh yang mana lepas huruf lam itu adalah huruf waw jadi di situ uh, ulama menyebutkan ia adalah satu kaedah yang mana kaedah itu dipanggil uh, kaedah al-badal apa itu al-badal? iaitu pertukaran huruf dan juga satu lagi kaedah iaitu kaedah az-ziadah yang mana az-ziadah itu adalah penambahan huruf uh, yang mana ia tidak menjejaskan uh, satu makna kalimah tersebut jadi di sini walaupun kita dapat lihat ia berbeza dalam segi ejaan akan tetapi Ha, dari segi sebutan dan juga makna ia adalah sama tidak menjelaskan adara dua perkara tersebut ok jadi seterusnya yang kedua iaitu perkataan Az-Zakah jadi Az-Zakah ni kalau kita dapat lihat dalam uh, rosam mulai ia dikaji dengan alif lam zai kaf alif tamar butoh yang mana selepas huruf kaf itu adalah um, perkataan alif ini adalah perkataan asalah yang mana orang Arab selalu sebut dalam kehidupan mereka Okey, jadi seterusnya kalau kita lihat dalam uh, rosam muslimah azaka ini azakat ini dikaji lain daripada imlai iaitu dengan injaan alif lam zai kaf waw tamar butoh yang mana lepas aa, kaf itu diajari dengan huruf waw yang mana waw itu menggantikan huruf alif jadi aa, sama seperti yang pertama tadi as-sola az ini adalah hasil kaedah daripada dua iaitu al badal iaitu pertukaran huruf dan juga az-ziadah iaitu aa, penambahan huruf jadi aa, sama juga ia tiada Um, terjejas pada segi sebutan dan juga dari segi makna tapi hanya berbeza dari segi ejaan sahaja jadi itu sahaja daripada saya Assalamualaikum seterusnya saya Muhammad Nakib Bin Yusairi nombor metrik 075618 akan menerangkan uh, contoh perbezaan penulisan rosam Usmani dan rosam Imlai dalam surah Al-Kausar okay. jadi terdapat beberapa perbezaan di dalam surah yang pendek ini Ha, antara dia pada perkataan inna pada ayat inna aqayna qal kawthar okay. di dalam rasam Usmani inna ditulis lengkap dengan hamzah supaya pembaca tahu ada huruf hamzah pada awal kalimah kaedah ini dikenali kaedah al-hamzu iaitu uh, bertujuan untuk menjaga ketulianan uh, bacaan Al-Quran sebagaimana yang diturunkan kepada Rasulullah SAW di dalam rasam Imla'i pula Uh, tulis uh, perkataan inna dia ditulis dengan hamzah qata'i uh, iaitu uh, di atas alif uh, hamzah di atas alif pertama kerana ia asal dalam lafaz selain itu hamzah ini kadang kala tidak ditulis penuh jika di tengah ayat atau untuk uh, atau untuk ringkasan penulisan moden hal ini kerana tujuan penulisan adalah untuk memudahkan orang awam menulis atau membaca teks Arab dalam urusan harian mereka bukan uh, untuk tujuan tilawah atau bacaan Al-Quran secara rasmi. Yang kedua, uh, perkataan fasalli. Ha, uh, di dalam ayat fasalli li rabbika wanhar. Okay. Di dalam Rasam Usmani, perkataan fasalli li rabbika wanhar ni ia menghaf, uh, menghazafkan huruf ya uh, selepas huruf lam untuk menepati bacaan yang tidak menyebut ya. Kaedah ini dikenali kaedah Al-Hazfu dan tujuannya adalah untuk memelihara riwayat bacaan kiraat sebagaimana yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selain itu, kaedah ini mengelakkan pertambahan huruf yang tidak perlu yang boleh menimbulkan keraguan dalam bacaan. Manakala dalam rosam imla'i, kaedah ini memudahkan penulisan harian dan mengelakkan kerumitan huruf tambahan. Kemudian, Ianya juga mengelakkan kerumitan ejaan untuk pembaca biasa yang tidak terikat dengan kiraat dan tajwid. Baik, yang terakhir iaitu yang perkataan yang ketiga, perkataan aqtainaka. Dalam rasam Usmani terdapat kaedah khas yang dikenali sebagai hazaf alif iaitu pengguguran alif bukan untuk mengubah lafaz atau makna tetapi ia merupakan sebagai bahagian daripada sistem penulisan khas, khas mushaf Usmani dalam At-Tainaka, alif setelah huruf nun tidak ditulis dalam bentuk asalnya, namun ia tetap dibaca sebagai At-Tainaka kerana ini adalah kaedah bacaan mutawatir berdasarkan qiraah Asim daripada riwayat Hafs yang umum digunakan pada hari ini. Alif kecil di atas nun menjadi petunjuk bagi pembaca untuk melafazkan na. Kaedah ini bertujuan untuk melestarikan bentuk penulisan mushaf yang ditulis di zaman Khalifah Uthman bin Affan dan menyesuaikannya dengan cara penyalinan oleh para sahabat juga untuk menjaga kesinambungan warisan tulisan dan bacaan Quran sejak awal Islam. Rasam Usmani bersumberkan daripada penulisan para sahabat yang disepakati oleh para fukaha dan ulama tajwid sebagai bentuk yang perlu dikekalkan dalam mushaf rasmi. Rasam Usmani juga merupakan salah satu cara penjagaan Quran secara tawkifi iaitu berdasarkan petunjuk Nabi SAW dan ijma' sahabat. Dalam rosam imla'i pula, dalam rosam imla'i pula, semua huruf ditulis lengkap sebagaimana ia dilafazkan. Perkataan a'toinaka ditulis dengan alif penuh setelah nun sebagai bahagian daripada kaedah ejaan moden. Ini akan membantu pelajar atau pembaca awam membacanya sesuai dengan sebutan. Rosam imla'i dapat membantu dalam pembelajaran dan pemahaman. Ianya juga menjadi satu cara yang lebih mudah untuk difahami bagi pelajar bukan Arab atau pemula dan juga boleh digunakan di dalam media bukan mushaf. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Adil Iman bin Abdul Syukur, nombor matrik 075272. Jadi saya akan meneruskan dengan analisis kalimah pada surah Al-Alaq. Kalimah pertama ialah Bismi. Pada dasar Osmani, Kalimah bismi ditulis dengan tiadanya alif selepas huruf ba. Kaedah ini dikenali sebagai kaedah hazaf. Besar mausar ini secara umumnya menggunakan kaedah hazaf ini pada setiap surah yang tulis. Contoh umum ialah pada ayat pertama pada surah Al-Alaq iaitu Iqra' bismi rob halak. Untuk resep imla'i pula kebiasaannya tulis dengan adanya alif selepas huruf ba. Jadi uh, perbezaan di antara Rasa Osmani dan Rasa Ilai Pada kalimah Bismi Ialah uh, kewujudan alif selepas huruf Ba Kalimah kedua Ialah Al-Insan Untuk Rasa Osmani Alif selepas huruf Lam Pada kalimah Al-Insan Akan digugurkan uh, Dan pengguguran ini Ialah perkara lazim untuk resah Osmani Kerana ianya tidak mengganggu bacaan Manakala Untuk resah Imla'i uh, Tidak menggugurkan alif tersebut uh, Dikekalkan alif tersebut Kerana risau akan berlakunya uh, Salah bacaan Kalimat terakhir ialah Lan nasfa'an Resah Imla'i Mengekalkan uh, Ejaan kalimat tersebut dengan mengekalkan huruf nun di hujung manakala resam Osmani menukarkan huruf nun dengan alif dan meletakkan tanda tanwin pada ain. Assalamualaikum warahmatullahi Nama saya Said Syarif Hidayatullah bin Said Muhammad Faris. Nombor metrik 075659. Ah uh, akhir sekali saya akan saya akan menceritakan tentang kesimpulan. Secara keseluruhannya, analisis terhadap perbezaan perkataan-perkataan yang utama antara resam Imla'i dan resam Usmani dalam surah-surah pendek Al-Quran uh, melihatkan bahawa perbezaan tersebut bukanlah satu kekurangan sebaliknya menggambarkan kejunikan dan kekayaan warisan penulisan masyarakat yang diwarisi secara mutawatir sejak zaman Rasulullah SAW. Resam Usmani yang menjadi asas kepada penulisan masyarakat Al-Quran kini khususnya masyarakat uh, Al-Madinah mengekalkan bentuk asal penulisan yang diwarisi daripada zaman Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu radhiyallahu anha dengan penuh ketelitian dan disiplin ilmu yang tinggi. Manakala rasam imla'i pula disusun mengikut kaedah ejaan moden Arab bagi memudahkan pembacaan dalam konteks pembelajaran dan pendidikan kontemporari. Perbezaan seperti penambahan atau pengguguran huruf, variasi atau variasi dalam penggunaan huruf mat, atau bentuk ejaan tertentu seperti Ar-Rahman Tanpa alif dalam resam Usmani Dan Ar-Rahman Dengan alif dalam resam Imla'i Tidak menjejaskan makna atau hukum yang terkandung dalam ayat-ayat Al-Quran Sebaliknya Ia menekankan keperluan kepahaman Mendalam tentang Disiplin Usam agar tidak berlaku ke kekeliruan dalam pembacaan Hafalan atau penulisan mashaf Dalam konteks pendidikan Al-Quran masa kini adalah penting bagi pelajar, para pelajar, pendidik dan masyarakat umum memahami perbezaan ini agar dapat menghayati al-Quran dengan lebih berkesan di samping mengelakkan kekeliruan yang mungkin timbul antara kedua-dua bentuk resam in resam. Ini juga membantu ini juga membantu memperkukuhkan kefahaman tentang sejarah perkembangan penulisan mushaf serta peranan ulama dalam menjaga ketulenan al-Quran sepanjang zaman. Justeru pendedahan terhadap perbezaan nasam ini bukan sahaja menambah ilmu tetapi juga mengukuhkan lagi kecintaan terhadap al-Quran sebagai wahyu ilahi yang terpelihara kesucian kes, kesuciannya hingga ke akhir zaman.